Video hari tu aku dah ajar cara pasang motor CarPlay pakai kabel Type-C. Tapi cara tu tak cukup waterproof. So untuk video kali ni aku akan ajar tutorial macam mana nak pasang motor CarPlay ni dekat motor LC V8. Sebelum tu video ni akan panjang sikit, korang save dulu, takut hilang pula. Untuk bagi motor CarPlay ni fully waterproof, korang kena sambung pakai konektor dia bagi ni. Konektor ni hujung ada dua wire, positif dengan negatif, merah positif, hitam negatif. So dekat motor apa yang kau pasang pun kau kena pastikan negatif dengan positif dia betul. And kau cari sumber power yang hidup. Bila kunci on dia auto on, bila kunci mati dia mati. Kau kena cari sumber tu. And lepas tu kau kena beli satu barang ni, fuse 2A. Tak kisahlah fuse macam mana pun, yang penting dia 2 ampere supaya dia boleh cut off kalau ada power lebih. Sebab motor CarPlay macam ni sensitif sikit. So kau connect fuse dengan wire yang dia bagi ni, connect dekat wire positif. And then untuk motor SCVX ni, kita buka cover set kepala ni, buka cover set dada. Lepas tu kau cari SCVX dia punya harness. Itu special SCVX. Dia ada soket khas untuk bakul yang ada charger tu. Dia sorot soket tu kat dada ni, kau keluarkan, kau nampak ini soket dia. Nak lagi kemas, kau beli kepala soket ni, sambung wire, kau just cocok je. Kalau kau tak ada, kau sambung je macam ni. Tak kisah, yang penting positif negatif kena betul. Merah positif, hitam negatif. Kalau tak, short kau punya motor CarPlay. Kau sambung, kau tarik wire ke atas ikut laluan ni. Lepas tu kau masuk kat tengkuk ni. Dekat tengkuk dia kau buat lubang sikit supaya wire ni terkeluar cantik. Lepas wire dah terkeluar, kau pasang macam biasa, ketat-ketat, and here we go. So bila kau on je motor, dia auto on motor dengan auto on CarPlay ni sekali. Nampak? Brightness boleh terangkan lagi. Spotify semua ada, mudah kan? Lepas tu bila kau padam je si motor, benda ni pun padam. Tapi andai kata motor kau dah ada port USB-A and kau malas nak buat wiring-wiring semua tu, senang je. Kau ambil wire yang dia bagi ni, kau sambungkan dengan kabel USB. Kau potong je mana-mana kabel USB yang kau ada tu. Kau pasti sambung ikut color yang betul, positif negatif, and then kau balut cun-cun. Confirm waterproof dekat bahagian sambungan ni. Tapi pastikan dekat sambungan USB motor kau tu pun waterproof juga. So lepas ni mudah kau nak pergi mana-mana pakai motor CarPlay ni. Senang nak tengok Waze, nak dengar Spotify pun boleh. Tak payah nak letak phone. Tak pasal phone kau kamera bergegar nanti. Lagi-lagi iPhone. Harga tak mana-mana, tak percaya kau check kat link bawah tu.